media. Beliau sendiri memang antara aktivis yang menggalakkan kempen No Vape. Teenagers and vaping, it's a nationwide problem and the popularity and danger is getting worse. Seronoknya buat asap bentuk bulat. Macam-macam ya budak-budak zaman sekarang ni. Ha, kalau time kita dulu kan tak ada nak merasa ni apa, nano stick, non stick, anggur stick semualah. Ha, dengan vape ni kan. Kalau zaman kita dulu apa, rokok suria. Oops, tapi saya tak isap rokok. Jauhi rokok. Bila zaman semakin naik ni, memang banyak teknologi yang dicipta. Bayangkanlah daripada rokok kena cucuh guna api, tak payah dah kita guna elektronik. Come on. Zaman dah maju, kita tak perlu nak guna teknologi kuno gitu. Sekarang ni pun kalau tengok, pergi mana-mana, pergilah shopping mall ke, tengok lagi dekat leher tu adalah gantung something. Makcik-makcik yang tak tahu tu, makcik jangan ingat, oh dia gantung apalah tu, kunci ke? Tak lah makcik, dia gantung vape tu, nano stick tu. Punyalah semangat ni masing-masing duk mengisap. Alasan tau apa alasan? Ni dapat mencegah daripada sakit. Yelah kalau isap rokok banyak nikotin. Dek, kelakar kau dek, memang kelakar. Dah kalau nama mengisap tu kan, kau ingat tak bahaya? Cubalah berfikir tu, gunakan sikit dek. Oi, kau tu muda lagi, banyak lagi nak pakai body tu masa depan. Janganlah sebab kau termakan dengan kata-kata kawan kau tu yang mengatakan mengikut saintifik dia sangat tu. Kalau isap rokok ni memang bahaya, nikotin sampai berapa, 4,000, 14,000 nikotin. Ya, dan nama rokok memang bahaya lah. Guna bahan beracun, guna bahan beracun tu lah yang ramai ketagih gila-gila tu. Cukup masa, bye-bye. Sebab paru-paru hitam, semua benda ni yang kalau vape dengan nano stick ni, asal aku ingat tak ada efek dia. Dek nak cerita sikit lah ya, kalau kau hisap vape dengan nano stick tu pun, memang akan ada lah dek efek dia. Kau jangan percayalah saintifik-saintifik kawan-kawan kau tu dek. Dia punya orang kata simptom tu sama je macam perokok biasa. Jadi kepada adik-adik kat luar sana yang baru belasan tahun, yang baru nak naik ataupun orang panggil BBNU sangat tu kan, kalau boleh janganlah menghisap dek. Kau tak sayang ke gamar ayah? Sebelum nak buat tu, fikir guna otak, okey? Janganlah sebab kita terdengar kawan-kawan punya explanation yang tak apa-apa tu, kau terus macam, nak cubalah. Okey, tolong ya, sangat-sangat. Korang masih muda, banyak lagi yang korang akan tempuhi. Itu sahaja pesanan daripada saya, Nizar, dalam video Sentap Pesan.